Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Fokus berita malam. Kerajaan Sarawak akan teguh dengan pendiriannya untuk terus menuntut hak dan kepentingan Sarawak seperti yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Tegas Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg. Katanya Sarawak berhak sepenuhnya untuk menguatkuasakan dan menjaga hak serta kepentingannya mengikut peraturan yang terkandung dalam MA63. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin semasa majlis makan malam sempena pembukaan Tahun Perundangan Sabah dan Sarawak 2023 di Miri pada Jumaat. We have succeeded in a number of areas in restoring our rights that have been taken away or eroded. There are still some outstanding issues pertaining to MA63, which I have raised with our new Prime Minister, Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim, and he has assured me that he will resolve them. Sarawak government will not compromise the rights as laid out in the MA63 agreement and the Intergovernmental Committee for IGC report. Please be rest assured that the Sarawak government will advance all recommendations in the IGC report. Sementara itu, katanya Kerajaan Sarawak menyedari terdapat beberapa ulasan yang telah dibuat sejak kebelakangan ini yang mencadangkan Sarawak harus berkompromi dengan faedahnya di bawah MA63. Justru tegasnya, Sarawak akan membuat keputusan yang tidak akan menjejaskan keistimewaan dan kepentingan Sarawak dalam Persekutuan Malaysia. The Sarawak government is aware that certain comments have been made in the recent past suggesting that Sarawak should compromise on its benefits under the MA63. I wish to reiterate here that Sarawak government will not make any decision that will compromise Sarawak's privileges and interests in the Federation of Malaysia. Lest we forget that by virtue of the Malaysia Agreement 1963, Sarawak is a partner in the Federation of Malaysia. What is important will be the empowerment or devolution of power to Sarawak, and it is not difficult to implement them. The bureaucratic processes could be simplified. Hadir sama dalam majlis tersebut ialah Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Ram Karpal Singh, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang Perjanjian Malaysia 1963 MA63 dan Perhubungan Negeri Persekutuan Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Pemantauan Buruh Immigration dan Projek Datuk Gerawat Gala, Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat dan Datuk Bandar Miri merangkap Adun Pujut Adam Yi Susang. Dalam perkembangan berkaitan, Hakim Besar Sabah dan Sarawak merangkap pemangku Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Dato' Amar Abang Iskandar Abang Hashim berkata Mahkamah di Sabah dan Sarawak akan meneruskan usaha mempertingkatkan penggunaan teknologi digital sejajar dengan matlamat Badan Kehakiman, iaitu menyampaikan sistem keadilan moden yang bertaraf dunia. Jelasnya, matlamat Badan Kehakiman adalah untuk menyampaikan sistem keadilan moden bertaraf dunia yang bebas, berkesan, responsif, cekap, perintis dan menegakkan kedaulatan undang-undang. As a fast-growing and emerging and developing country, our aim in the judiciary has always been to deliver a world-class modern justice system that is independent, effective, responsive, efficient, pioneering, and one that staunchly upholds the rule of law. As most of you are aware, the digitalization of the Sabah and Sarawak court started more than a decade ago. Today, we continue to introduce disruptive technologies into our justice system in order to be future-ready. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis pembukaan Tahun Perundangan Sabah dan Sarawak yang turut dihadiri oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat di Kompleks Mahkamah Miri pada Jumaat.
Jelasnya, sebagai contoh sistem kecerdasan buatan dalam penghukuman mahkamah, AICOS terus diberi data hukuman bagi kesalahan di bawah subseksyen 12(2) Akta Dadah Berbahaya 1952 dan juga akan dilaksanakan bagi kesalahan di bawah seksyen 380 Kanun Keseksaan dalam tempoh setahun. Katanya lagi, pembangunan semula sistem mahkamah bersepadu ICS juga sedang giat dijalankan melalui projek E-Kehakiman Sabah Sarawak EKSS yang mana sepanjang tahun 2022, majoriti mahkamah di Sabah dan Sarawak telah melalui pengubahsuaian digital dengan pemasangan perkakasan dan perisian baru untuk sistem transkripsi rakaman mahkamah CRT. Dedahnya lagi, sistem e-Court Finance ECF juga telah disepadukan dalam usaha untuk mendigitalkan urus niaga monetari di mahkamah bagi menyampaikan perkhidmatan yang cekap kepada orang awam dan pihak berkepentingan. Sementara itu, Presiden Persatuan Peguam Bela Sarawak AAS Gurvir Singh Sandu yang turut berucap menggesa pihak berkepentingan berkaitan untuk melaksanakan pindaan kepada Akta Kesalahan Seksual kepada kanak-kanak. Katanya, kekurangan akses kepada keadilan untuk kanak-kanak terutama kanak-kanak di kawasan luar bandar menjadi kebimbangan kepada pihaknya dan ia memerlukan perhatian pihak berkaitan. For an issue which requires attention, Association raises with much concern the lack of access to justice for children, especially children in rural areas. We urge the relevant stakeholders to carry out amendments to the Sexual Offences to Children Act to ensure that children are not criminalized in the zeal of the public prosecutor carrying out their duties. Further, there is only one special court dealing with sexual offences against children, which is located in Kuching. To ensure that there is access to justice for all children, especially children who live in the interior, it is only fit that existing courts in all districts must be equipped with video link facilities to ensure the protection of vulnerable witnesses, especially children. Untuk rekod, Majlis Pembukaan Tahun Perundangan Sabah dan Sarawak menjadi satu acara tradisi tahunan ikonik dalam kalender tahunan Badan Kehakiman Sabah dan Sarawak yang menandakan pembukaan Tahun Baru Kehakiman. Bagi pembukaan Tahun Perundangan 2023, Mahkamah Miri sekali lagi dipilih sebagai pengelola majlis untuk mengumpulkan seluruh warga kehakiman di negeri Sabah dan Sarawak bagi mengimbas kembali perancangan dan pelaksanaan pentadbiran keadilan sepanjang tahun 2022 dan bagi menyusun semula dasar, visi dan misi untuk dilaksanakan sepanjang tahun 2023. Laporan seterusnya. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak telah melaksanakan strategi kesiapsiagaan COVID-19 yang telah digaris oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM pada 6 Januari 2023. Sehubungan itu, saringan ke atas pengembara di pintu masuk antarabangsa PMA Sarawak telah diperkukuh. Menurut kenyataan medianya pada Jumaat, semua pengembara dikehendaki untuk mengambil ujian COVID-19 calitan tekak dalam tempoh 48 jam sebelum masuk ke PMA Sarawak. Pengembara yang dikesan demam atau bergejala akan diberi slip untuk tujuan ujian COVID-19 di klinik swasta atau kerajaan. Ia termasuk mereka yang melalui pengisytiharan kendiri, self-declaration, rujukan kendiri, self-referral atau dirujuk oleh kru pesawat. Namun sekiranya positif COVID-19, pengembara akan menjalani kuarantin di premis penginapan dan diurus mengikut garis panduan pengurusan COVID-19 di Malaysia. Manakala sekiranya pengembara didapati negatif COVID-19 tetapi bergejala, mereka perlu memakai pelitup muka terutama apabila berada di tempat orang ramai atau sesak. Selain itu, antara strategi yang turut dilaksanakan adalah memberi vaksin COVID-19 kepada komuniti termasuk kumpulan rentan dan berisiko tinggi. Keperkembangan di Belawai. Umat Islam di Kampung Jerijeh kini boleh melaksanakan ibadah solat dengan lebih selesa. Projek pembinaan baru Masjid Al-Hash Kampung Jerijeh yang akan menggantikan masjid lama yang semakin uzur telah siap sepenuhnya. Projek menilai hampir 3.5 juta ringgit itu tidak termasuk kos penimbusan tapak berjumlah RM500,000 di bawah projek transformasi luar bandar RTP Dun Kuala Rajang.
Menurut Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Len Talis Saleh, masjid tersebut dijangka akan dirasmikan oleh Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pin Sri Abdul Taib Mahmud pada satu tarikh yang akan dimaklumkan nanti. Banyak-banyak kerja yang tidak memuaskan, impact bagi di PPL satu tahun, pihak konsultan diminta untuk membaiki apa-apa yang kurang dari spesifikasi supaya mesin itu dapat kita buka secara resmi kan oleh yang tuan yang terutama yang di-Pertua Negeri Sarawak, insyaAllah. Mungkin sebelum bayar tahu itu. Beliau berucap demikian pada majlis ringkas penyerahan projek siap di Masjid Baru Al-Hash, Kampung Jerijeh pada Jumaat. Datuk Len yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kuala Rajang menambah, pada dasarnya masjid tersebut sudah boleh digunakan namun ianya masih tertakluk kepada kelulusan dari Pejabat Majlis Islam Sarawak. Sejurus lepas itu, Datuk Len menyaksikan majlis penyerahan projek siap pembinaan pasar tani Kampung Rajang di tapak pasar berkenaan. Projek RTP bernilai RM1.2 juta bagi tahun 2019-2020 itu akan menjadi salah satu tarikan kepada para pengunjung yang berkunjung di kawasan Tanjung Manis, Belawai, Jerijeh dan Rajang. Menurut Datuk Len, ini merupakan projek perintis bagi menilai dan mengkaji permintaan serta impak kepada sosioekonomi penduduk dan sekiranya mendapat sambutan, maka pelan penambahbaikan dan pembesaran gerai-gerai akan dilakukan. Katanya pasar tani tersebut terletak di pinggir jalan antara Tanjung Manis dan Belawai akan memberi alternatif baru kepada para pengunjung untuk mendapatkan produk-produk tempatan khususnya dari Kampung Rajang. Sekaligus katanya ia akan membantu merancangkan sektor pelancongan di kawasan Tanjung Manis terutamanya Pantai Belawai yang kini semakin berkembang dengan kehadiran ramai pengunjung terutama pada hujung minggu. Sementara itu, Datuk Len turut berkesempatan menyaksikan penyerahan projek pembinaan baru jeti serta pontun Kampung Rajang bernilai RM200,000 kepada kontraktor dilantik. Pembinaan jeti ini amat ditunggu-tunggu para nelayan di Kampung Rajang kerana ianya akan memberi kemudahan dan keselesaan untuk memunggah serta menaikkan hasil sungai dan laut. Ia bermula pada Januari 2023 dan dijadual siap pada Julai 2023 dalam tempoh 6 bulan. Apabila siap kelak, para nelayan boleh memasarkan hasil tangkapan mereka segar dan cepat di pasar tani Kampung Rajang yang terletak bersebelahan jeti. Dalam hal itu, Datuk Len menzahirkan rasa gembira kerana semua projek sudah siap ataupun sedang dilaksanakan dapat memberi impak besar kepada rakyat. Katanya inilah tujuan sebenar projek-projek sebegini dijalankan dan kerajaan negeri akan terus membawa pembangunan infrastruktur kepada penduduk luar bandar. Manakala di Bau, Festival Muzik Blues Antarabangsa bakal dijadikan sebagai satu acara skala besar dianjurkan di Kampung Budaya Bidayo, Pertubuhan Pergerakan Penyelidikan dan Pembangunan Sungai Sarawak, REDIMS pada tahun ini. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinip berkata, beliau telah menerima cadangan untuk menganjurkan festival itu bagi memberikan pendedahan sekaligus membangunkan kawasan berkenaan. Energi kecadangan yang Redeem Candy Center of Blues Music. We have the country song, we have the jazz, we have the whatever music, and someone proposed to me. And today I want to tell Dr. Peter, someone want to do the blues music, international blues music now again. Yes. So if cultural village in Santogo going for the tropical music, yeah, Miri jazz, Kuching Grand Margarita jazz, other area, Senyawan Western, Cowboy, sehingga it will be the blues. Boleh. Yeah. I will connect you to the person who have that idea to promote this idea, and we do the guy. Sorry, we try to assist. Yeah. So that's why I start with 100,000, so that you can start planning and make sure that we continue to open.
Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan pertandingan Dayung Si Kora di DIMS 2022 pada Jumaat. Dalam pada itu, Datuk Henry telah meluluskan peruntukan bagi dua acara Redeems yang berlangsung selama dua hari, iaitu Gawai Bani dan sambutan ulang tahun ke-25 di mana masing-masing menerima sebanyak RM100,000. Terdahulu, Presiden Redeems Datuk Peter Nansian dalam ucapan yang berkata acara 3 dalam 1 iaitu Dayung Si Kora, Gawai Bani dan sambutan ulang tahun ke-25 tersebut merupakan sejarah dan yang terbesar pernah dianjurkan setakat ini. Menurut beliau, sambutan Gawai Bani adalah merupakan tradisi etnik Bidayuh Bisingai, iaitu acara membuka rumah baru, manakala sambutan ulang tahun ke-25 pula untuk memperingati perjalanan pembangunan komuniti pada masa lalu di samping strategi untuk maju ke hadapan supaya menjadi komuniti yang lebih teratur dan progresif. Kemuncak bagi acara tahun ini yang bertemakan Raan Suarami akan berlangsung pada malam Sabtu dan dijangka disempurnakan oleh Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg. Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Ukas channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam Lukas.